સોડાખોળા <laughs> સોડાખોળા Thank you. Nên nghe không ạ? assalamualaikum. Datang. Sok Sambil-sambil masuk tu boleh scan QR uh, code ya. Sebelum kita mula, sambil-sambil tu boleh scan QR code kehadiran, rekodkan kehadiran. Okey. So semua orang dengar, boleh tak siapa-siapa tolong respon orang? Ya, yeah, saya dengar. Ha, oh, dengar. Dengar-dengar. Okey, okey. So uh, make sure sentiasa mute mute you punya mic tu, kecuali kalau ada soalan eh? kecuali kalau ada apa-apa soalan lah dan uh, saya syorkan gunakan uh, laptop laptop ataupun desktop PC lah untuk uh, apa live uh, web ni sebab kalau guna handset pun boleh tetapi mungkin agak Sukarlah, agak susah sikit masa nak scan QR code Ataupun kalau Saya nak buat aktiviti Macam kahoot ke apa semua tu Mungkin agak susah sikit so, Saya assurkan uh, Siapa yang ada laptop ataupun desktop tu Boleh gunakan laptop ataupun desktop Mungkin ada Tak ada option lah Mungkin ada yang gunakan handset tu mungkin Ada option Sebab menggunakan data kan data daripada data handphone lah. So itu saya tak boleh buat. Kita tak boleh buat apa-apa lah kan. Tapi siapa yang ada uh, desktop ataupun laptop, better guna desktop untuk laptop. So kita mula ah sesi taklimat. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. kepada semua pelajar yang ah telah pun mendaftar kursus ini ya, iaitu FEI3202, reka bentuk peralatan elektronik Dan kursus ini sebenarnya ditawarkan di bawah program Sarjana Muda Sains guna Elektronik dan Instrumentasi. Sebagai kursus elektif lah Dan uh, saya dapati uh, sekarang yang mendaftar lebih kurang dalam 20 20 lebih saya tak pasti Dalam 21 atau 23 macam tu So basically yang mendaftar uh, Kebanyakannya pelajar di bawah Fakulti Teknologi dan Cloud and Informatics FTKKI lah Dan ada juga pelajar uh, daripada Pertama uh, Fakulti lain yang mendaftar kursus ni So make sure yang daripada fakulti lain tu make sure uh, you punya jadual tidak Redundant lah tidak bertindih Dengan kursus ni Basically kita ada Pelajar-pelajar daripada Eddy sendiri Sarjana Muda Sains Gunaan Elektronik dan Instrumentasi Juga para pelajar daripada Sainskom, saya tengok ramai juga pelajar daripada Sainskom Daripada software engineering ya eh. Kalau tak silap saya Dan juga ada beberapa pelajar daripada portable computing juga Yang uh, Tengah queue nak masuk Mereka tengah confirm eh, Confirm uh, kursus ni Kalau kursus ni tak buat hari Selasa 8 8 hingga pukul 9 tu dia orang nak, nak join lah That's why saya buat survey untuk semua pelajar IC uh, Kalau semua setuju kita akan teruskan uh, kuliah ni pada masa ni saja, iaitu pada pukul 5 hingga pukul 7 hari hari ni hari apa lah, hari Senin kan ha. Senin 5 hingga 7 ok baik uh, so hari ni saya nak Uh, buat taklimat sajalah berkenaan dengan kursus ni. Dan uh, sebenarnya ada ada testing-testing juga ah saya pun tak familiar sangat dengan Webex ni. So kalau ada apa-apa masalah ataupun suara tak jelas ke saya punya connection internet connection disconnected ke apa semua uh, tolong bagi tahu saya ataupun WhatsApp lah. Sebab saya sentiasa chat kalau WhatsApp group ni kalau ada apa-apa masalah. Okey. So saya tengok dalam WhatsApp group pun dah ada pelajar yang masukkan email lah untuk saya saya tak set up lagi sebenarnya uh, untuk uh, link Webex untuk 14 minggu ataupun 13 minggu seterusnya. Uh, saya just uh, letak link itu untuk valid untuk hari ini saja. So by next week saya akan update link untuk 14 minggu terus. Okay, saya akan invite lah semua so link webex tu akan masuk ke dalam you all punya email dan pada masa ke semasa saya akan upload juga uh, link webex tu uh, mungkin dalam 5 ataupun 10 minit sebelum uh, kuliah lah okey kita teruskan ya okey uh, bagi yang baru masuk Sila scan QR Code Dan masukkan nama Nombor Matrix untuk attendance Alright, uh, saya nak off dulu QR Code ni boleh tak? Boleh puaf Boleh So boleh panggil saya, okay uh, Nama saya Muhammad Zalani Sekejap saya stop ni ya Okay, saya perkenalkan diri dulu lah, nama saya Muhammad Zalani bin Daud, uh, salah seorang pesarah daripada uh, program Sarjana Muda Sains Gunan, Elektronik dan Implementasi, saya rasa pelajar-pelajar uh, AD tahun 2, tahun 3 dah kenal saya kan, dah ambil kursus saya sebelum ni, dan untuk kali ni pun saya offer uh, elektif lah uh, ok uh, so untuk kursus ni pendaftarannya agak ramai dalam 20 lebih. Uh, tak adalah ramai sangat. Ad uh, fair lah. Okay. Agak fair lah sebab saya buka uh, saya buka kuota lebih lebih banyak sebab memandangkan uh, apa nama ni makmal secara bersemuka uh, tidak dapat dijalankan lah dan saya pasti uh, semua pelajar yang mengikuti kuliah pada sekarang ini pun pada semester ini pun mungkin berada di rumah ataupun tempat tinggal masing-masing tak semestinya berada di sekitar UNT, saya kira macam itulah that is why uh, nak tak nak kita dengan kaedah semua sekali online termasuk uh, makmal ataupun praktikal lah okay. tapi untuk makmal tu sebenarnya saya masih lagi uh, uh, merancanglah macam mana kita nak buat makmal secara online. So nanti uh, penjadualan makmal dan itu uh, nanti saya akan uh, bagi kemudian lah. So far kita akan teruskan kuliah ni dan uh, uh, teori dulu ya. Teori dulu. So untuk minggu pertama ni just taklimat sahaja. Okay. Uh, okay untuk taklimat ni ya. Saya nak pergi kepada yang pertama berkenaan dengan jadual ya, jadual kuliah. So based on survey so far, uh, pun semua pelajar uh, bersetuju untuk kita teruskan kuliah ini hari Isnin 5.7. Ya, yeah? hari Isnin 5.7. Kalau ada bantahan, ada seorang aja yang tak setuju, so terpaksa lah kita buat kelas tu dua kali seminggu iaitu sejam hari ni sejam esok pagi pula sebenarnya uh, macam uh, penjadualan kuliah ni sebenarnya dia based on algorithm lah dia buat algorithm supaya uh, dia boleh susun secara automatik. tetapi tiba-tiba sepatutnya uh, kelas saya ni dua jam tapi tiba-tiba dia letak sejam lima uh, hingga enam sejam lagi keesokan harinya lapan hingga sembilan saya saya tak sempat betulkan that is why persetujuan semualah untuk kita ubah jadual ni sedikit itu pada hari ini hari ya, isnin sebenarnya uh, kalau ikutkan yang asal 5 hingga pukul 6 so kita drag terus ke 2 jam kuliah direct uh, 5 hingga pukul 7 lah basically uh, mungkin tak sampai sampai pukul 7 lah sebab saya pun faham ada yang nak pergi mandi ke ada yang pergi masak kan So mungkin uh, dalam Kalau habis awal uh, Macam slide-slide kuliah uh, Yang uh, yang teori tu kalau habis awal Kita habis awal lah Right So kuliah tu bergantung lah ha? maksimum ha? 2 jam straight lah 5.00-7.00 Okay So itu berkenaan dengan penjadualan kuliah So saya nak confirm sekejap ah. Ha? Uh, saya nak panggil seorang ni. Panggil seorang. Nazirah. Boleh respon tak Nazirah? Saya doktor. Uh, scan Arina. tak? You are uh, good. Arina, Arina. Ar Nama Arina Arina Arina, Arina, Arina Arina. Dah. Arina. Dah. Dah. Da. Ya. Yeah. Nanti saya saya share lagi uh, from time to time lah. Ada yang buat nama pendek eh. So Sui Sui ada tak? Sui lagi. So kadang-kadang saya akan call lah uh, student untuk pastikan student saya tu ada masa kuliah. Eh. Lah. Sebab semua orang tak share uh, uh, apa nama ni kamera kan. Saya seorang share kamera. Saya takut saya cakap seorang aja. Tiba-tiba uh, yang ada depan saya apa? Ada depan screen saya ni sebenarnya dia pergi tempat lain. Uh, ada yang dah, dah dah nak share. Siapa nak share pun share lah. Uh, you punya kamera tu kan. Siapa yang nak privacy, tak nak share, nak dengar suara saja tak ada masalah. Cumanya time saya panggil tu sila respon. Okay, time saya panggil sila respon. Mana tahu kan uh, online tiba-tiba ada kat drive through MACD ke. Ada yang online tiba-tiba tengah -tiba... <laughs> ke. Ada kat dapur ke kan. Okay. So, Suilan ada. Eh? Siapa lagi yang tak uh, nak request uh, saya untuk saya sharekan QR code tu, sila bagi tahu kat chat apa. Saya pun chat juga ah eh? uh, dekat chat chat box. Ah uh, bagi tahu kat chat. Kata kalau nak minta tolong saya share lagi ah. Eh? Ya. Uh, So basically macam itulah uh, untuk penjadualan tadi ya. Eh. Seterusnya saya nak pergi kepada kaedah pengajaran kita ya. Eh. Basically uh, PNP dilaksanakan secara online ya. Eh. seperti yang saya cakap tadi termasuklah lab ya. Eh. laboratory also will be Uh, conduct dan online. So, saya fikirlah mekanisme macam mana saya nak buat online tu. Mungkin saya share screen saja untuk software yang berkaitan dengan software. Lepas tu sebenarnya kalau nak kira uh, kursus ni ada praktikal yang mana uh, pelajar didedahkan kat cara menggunakan solder, cara menggunakan apa nama ni saka tu untuk untuk circuit lah. Uh, untuk build the circuit ah, ha? design the circuit. Tapi since kita tak dapat access kepada lab, saya pun tak tahulah nak buat macam mana ha? Nanti saya fikirkan. Saya rasa lecturer lain pun sedang fikirkan kaedah yang terbaik untuk uh, buat lab. Ya. Huh? Okey, online 100%, PNP online uh, and then uh, kita ada lecture dan juga tutorial sebenarnya. Uh, mungkin ada uh, Perbincangan lah berkenaan dengan Soalan-soalan uh, Ataupun detailsnya saya nak tulis Saya akan tulis kat belakang ni Okay Boleh nampak tak? Boleh tak seorang respon? Boleh nampak tak apa yang saya tulis kat belakang ni? Boleh doktor Boleh, Boleh doktor ha? Boleh tak? Kalau pakai handset tu Saya tak pastilah yang pakai handset susah sikit lah nak nampak kan. Kalau yang pakai laptop atau desktop pasti tulis dekat sini lah. Ha? Saya pun baru gantung ni. That's why saya nak confirm test. Kalau kalau boleh nampak so saya tak perlu ubah lah. Alright. Okay. So ada kuliah, ada tutorial. Basically tutorial ni pun tak banyak untuk kursus ni. Okay and then um, berkenaan dengan course announcement saya rasa semua dah tahu course uh, jalan e-learning siapa yang masuk ke dalam ke dalam set group invitation link tu sebenarnya mereka dah tahu melalui course announcement itulah uh, juga pelajar yang tak tahu dengan course announcement so dia dia tak dapat join apa nama ni WhatsApp group tu dia email kat saya and then uh, so saya bagi tahu lah uh, course announcements semua uh, saya bagi apa apa ni berkenaan dengan course announcement semua saya akan post dalam e-learn and then since uh, you all semua dah masuk dalam group WhatsApp mungkin selepas ni uh, apa saja communication berkenaan kursus uh, course announcement dan sebagainya Uh, saya akan maklum melalui WhatsApp lah. Dan juga contohnya kalau ada test ke apa, quiz, uh, activity aktiviti yang melibatkan assessment tu, saya akan e-learning juga lah. So basically, kaedah pengajaran dan pembelajaran tu melalui uh, e-learning dan juga WhatsApp. Okay. Okay. Now uh, saya nak share berkenaan dengan apa yang paling penting uh, berkenaan dengan kursus ni lah. Walaupun kursus ni kursus elektif. Share. Kursus. Alright. Kak uh, kat mana dah butang share ni? Kat share uh, share, sekejap eh. Saya nak share syllabus kursus ni. Nampak tak? Tak jelas ah. Ha? Mungkin saya perlu zoom macam ni kan. So sekarang jelas tak? Syllabus kursus. Jelas. Jelas, jelas. jelas. So basically uh, you boleh download jugalah yang saya upload syllabus kursus itu. Uh, basically uh, sekarang ni kursus-kursus uh, di bawah FTK kat lah tengah update syllabus kursus kepada MQF 2.0 yang mana selain daripada PLO program learning outcome yang 9 yang 9 tu ada lagi tambahan dua learning outcome iaitu digital skill dan juga numeracy skill basically untuk kursus ni uh, RPE kursus RPE ni Uh, tidak terlibat dengan uh, penambahan dari segi itulah uh, digital skill dan juga numerasi skill. So basically sama saja, cuma template-nya ada berlainan sikit. Eh. So ini adalah template baru uh, syllabus kursus berasaskan kepada MQF 2.0 yang mana saya pun sekarang ni tengah tengah update lagi lah. Okay, kalau tengok kat sini ya. Eh. Okay. Kursus ni Design of Electronic Equipments ditawarkan secara elektif ya. Uh, EDI 3403 ni abaikan saja. Ini adalah kod untuk pelajar baru. Ya. Untuk pelajar lama masih kekal. FEI 3202. Okay. Then ada sinopsis kursus kat sini ya. Boleh baca ya. Uh, basically nak introduce you all berkenaan dengan uh, proses dari segi design of electronic equipments lah termasuk uh, dari segi planningnya macam mana, drawingnya macam mana. So ada uh, kuliah khusus berkenaan dengan drawings untuk yang mana saya akan perkenalkan ada 10 drawing set semua sekali. Okay. Uh, selanjutnya experimentation. Experimentation ni basically berkenaan dengan how to use solder lah. Uh, soldering process oh, electronic component tu kepada uh, kita panggil dia punya universal board eh? Ha? dan uh, untuk yang sekarang ni lagi senang lah sebab uh, biasanya kita menggunakan breadboard, uh, panggil breadboard untuk kita susun elektronik komponen tu atas breadboard saja supaya ianya mudah kita nak cucuk dan tanggalkan. Itu basically uh, benda-benda yang kita gunakan lah dalam kursus ini. Breadboard, solder, semua elektronik ya. Bagi pelajar-pelajar sains kom, mungkin kurang familiar lah. Tapi sebenarnya elektronik ini, setakat nak solder-solder tu semuanya, saya rasa itu kemahiran asas saja. sebab kalau kita tengok, kalau buka Shopee sekalipun, kalau buka YouTube pun, kita boleh DIY aja kan projek-projek berkaitan dengan elektronik ni. So seperti juga kursus ni uh, basically untuk part soldering dan sebagainya tu uh, amali tu sebenarnya asas saja. Asas saja. Kalau masuk lab tu sebenarnya uh, sebelum ni pun ada walaupun saya katakan ianya asas saja, asas soldering, asas macam mana kita nak keluarkan solder tu daripada board, uh, macam mana kita nak check dia punya continuity, macam mana kita nak check uh, kita punya apa, circuit board itu functioning ke tak. Sebenarnya walaupun benda tu nampak mudah, tapi uh, contohnya soldering kan, uh, ada pelajar saya pelajar elektronik sendiri bila kita bagi solder, kita bagi uh, soldering iron tu kan. Suruh dia orang solder. Bila dia nak solder je, dia macam kata-kata macam tu. Ah ha, Itu masalahnya. Dia macam, tak tahu lah, nervous ke apa semua nak solder. Padahal benda tu, mungkin ada orang tak boleh lah. Mungkin ada orang benda tu agak rumit bagi dia. Walaupun saya cakap senang kan. Tapi sebenarnya ada orang mungkin susah bagi dia. Okay. So and then uh, selain daripada tu a uh, kaedah testing and troubleshooting lah untuk a uh, electronic device ni ada juga uh, part berkenaan dengan final documentation a uh, documentation berkenaan dengan uh, reka bentuk peralatan elektronik itulah uh, sebab proses uh, final document, uh, documentation ni proses akhir sekali maknanya lebih kepada proses reporting lah okey next uh, seterusnya pelajar juga akan didedahkan uh, berkenaan dengan software software yang digunakan untuk design circuit okey basically software yang saya maksudkan kat sini adalah uh, kalau ikutkan yang tahun-tahun sebelumnya kita menggunakan multi sim okey dan juga LT spice dan untuk tahun ini saya kena fikirkan uh, pendedahan kepada satu lagi software iaitu AutoCAD hmm? AutoCAD baru saja dimasukkan sebenarnya AutoCAD dah ada dah sebelum ni tapi uh, ada masalah sikit AutoCAD tidak diteruskan tapi saya akan cubalah uh, masuk sekali uh, pendedahan kepada software AutoCAD untuk kita bina uh, circuit punya enclosure Okay? so once kita dah ada circuit board basically kita kena buat enclosure dia jugalah for the purpose of protection kan biasanya kalau kita imagine uh, contohnya komputer kan komputer, desktop komputer kita dalam tu ada motherboard ada CPU, ada memory card semua kan so basically dia letak dalam uh, dalam casing kan, ha, casing tu lah kita panggil uh, cabinet ataupun enclosure untuk electronic equipment So, untuk design enclosure itu kita perlukan uh, AutoCAD lah So, saya akan cubalah uh, explore berkenaan dengan AutoCAD uh, Dan uh, mungkin kalau since uh, PKP ni kita buat kuliah secara online Mungkin you all kena download lah software-software tu Basically, kalau student version ataupun educational version Kita boleh dapat secara percuma je Walaupun kita ada yang full version dekat lab, tapi full version itu pun dah dah lama tak update. So ada features dia yang yang kita tak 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 boleh gunakan lagi. Okay. Then uh, nanti penjadualan berkenaan dengan uh, uh, Amali itu saya akan bagi tahu. Saya akan upload lah. Atau mungkin saya akan bagi tahu masa dalam dalam WhatsApp group ataupun announcement dalam uh, e-learn sajalah uh, bila kita akan mulakan amali kita. So far hari Khamis ni tak ada amali ya. Hari Khamis ni tak ada amali lagi. Belum start lagi. So saya akan bagi lah bila akan uh, kita mula. Untuk minggu-minggu yang awal ni mungkin minggu pertama sampai minggu kelima ke enam ke ni kita nak habiskan teori dulu. So kita ada enam topik semua sekali untuk kita habiskan. So basically kita akan habiskan teori then kita akan start amali. Alright. So next uh, so far yang mengajar kursus ini adalah saya lah. Uh, saya seorang. And then credit value 3 ya. Yeah. Credit value 3, 2 plus 1. So 3, 2 plus 1 sebab ada elemen praktikal kat sini. So next, apa yang paling penting sekali kat sini adalah saya nak explain berkenaan dengan course learning outcome ni lah. Okay, semua boleh nampak ah ha, course learning outcome kat sini. Ada CLO1, CLO2 dan CLO3. Kenapa kita pergi kepada course learning outcome ni sebenarnya berbalik kepada outcome based education itu, education itu sendiri ya, OBE. Kalau uh, kalau dapat lihat Uh, yang saya tunjuk dekat whiteboard tadi ya, yeah. uh, Outcome based education ini sebenarnya uh, Dia align dengan vision and mission UMT lah So UMT dia ada vision and mission ya yeah. Untuk menjadi salah sebuah universiti Berfokuskan kepada marine kan Okay So di bawah vision and mission itu Ada program educational outcome Ataupun PEO Okay, sekejap lah. Saya nak tunjuk kat whiteboard ni. Saya stop sharing ni. Sekejap. Okay, nampak tak whiteboard? Nampak, doktor. Nampak, doktor. Nampak, kan? Eh? Okay, outcome base sebenarnya dia align dengan vision and mission UMT. So, UMT nak jadi universiti yang berfokuskan kepada marine yang tersohor lah. Uh, mungkin di rantau ASEAN ini kan. Tapi uh, selain daripada Marine, GMT juga offer program-program yang berasaskan teknologi di bawah fakulti kita lah. Fakulti Teknologi Kedutaan Kelautan dan Informatik. Of course lah kita nak jadi sepenuhnya Universiti Marine itu agak uh, mungkin agak memerlukan apa nama ni uh, tinggi apa agak mencabarlah. Sebab, uh, Buk kita bukan universiti kat UK, kita bukan universiti kat US basically uh, target kita nak jadi universiti marine yang tersohok lah tapi kita kena juga offer kursus-kursus lain yang biasa orang ambil nah, contohnya science com kan? contohnya matematik, contohnya uh, teknologi, elektronik dan sebagainya lah sebagai tambahan kepada kursus-kursus uh, lain yang ada di UFT. so basically Uh, UMT juga menawarkan kursus-kursus berasaskan teknologi. Mission emission UMT ini dia akan align dengan program educational outcome iaitu PEO sebenarnya ni uh, konsepnya PEO ni uh, dia nak nak bagi tahu student tu bila dia graduate habis saja program tu contohnya program software engineering ataupun program elektronik ataupun program uh, portable apa portable computing kan so bila tamat aja pengajian dah grad nanti dalam tempoh 3 tahun hingga 5 tahun you nak jadi apa okey you nak jadi teknologis ke you nak jadi engineer electronics ke uh, you nak jadi software analyst ke apa-apa saja dinyatakan dalam program educational outcome so basically untuk program educational outcome untuk program elektronik dan instrumentation ni kita ada empat semua sekali lah uh, saya tak nak pergi detail lah empat tu apa tapi basically target kita, kita nak keluarkan pelajar yang mahir dalam uh, bidang elektronik lah so daripada PEO, program educational outcome itu ada empat PEO yang kita ada untuk so di bawah PEO itu setiap kursus yang kita tawarkan kita panggil course learning outcome. So basically course learning outcome ini dia cover domain-domain, domain-domain yang kita panggil PLO itu eh. Domain-domain a -domain, uh, mohemnya iaitu PLO 1 sampai PLO 9. Tapi untuk uh, MQR 2.0 ini yang saya ceritakan tadi, dia dah tambah menjadi 11 eh. So 9 tambah 2 jadi 11. Iaitu dia tambah skill-skill lainlah. So, cost learning outcome ni sebenarnya satu kursus cover semua 9 ataupun 11 cost learning outcome tu. Untuk kursus ni sahaja, biasanya satu kursus akan cover 3 ataupun paling banyak pun 5 lah. Untuk kursus ni, kita cover CLO1 iaitu CLO1, PLO1 lah. Nanti saya akan pergi ke cost learning outcome untuk kursus So daripada course learning outcome ini untuk setiap kursus dia ada course learning outcome-nya termasuklah elective course ah ha? termasuklah elective course yang mana kaedah pengiraan course learning outcome ni mestilah uh, mestilah uh, 120 jam pembelajaran untuk 14 minggu tu so 14 minggu tu effort yang student beri tu dalam 120 jam okey so 120 jam dibahagikan dengan 40 40 ni sebenarnya dipanggil notional hours. Ha? 40 ni, 40 jam tu bersamaan dengan satu credit hours. So, 120 bagi dengan 40, jadikan kursus ni 3 jam kredit. Itu uh, konsep dia lah. Konsep OBE sehinggalah macam mana kita dapat 3 jam kredit. Nanti saya akan pergi kepada syllabus. Okay. So, untuk cost learning outcome ni sebenarnya, cost ni didesain uh, dengan 3 CLO ini Sebenarnya konsepnya kita nak pastikan apa student tu dapat bila dia habis course ni. Okey, bila you habis course RPE, apa yang you mahir? Apa yang you dapat dari segi ilmunya? Ha? Saya just facilitator saja. Saya just orang-orang yang apa? Yang uh, orang yang facilitate you all untuk you dapat ilmu daripada buku. You dapat ilmu daripada buku dan you apply ilmu tu. Okey? Dan di samping ilmu daripada buku tu juga uh, You all akan dapat skill-skill yang lain lah Seperti practical skill uh, Dalam kursus ni selain daripada practical skill Kita ada problem solving skill uh, Atau cognitive skill Ada juga kursus-kursus lain You dapat uh, communication skill kan Lifelong learning dan sebagainya lah So untuk kursus ni Tiga uh, CLO ni sahaja Okay So saya share balik ya. Om um, kita punya share balik. Okay nampak ah. Okay so CLO ada saat, uh, tiga untuk kursus ini iaitu CLO yang pertama explain the complete process involved in electronics equipment design based on practice at the PCB manufacturing industry. So at least you boleh explain lah levelnya C2 saja. Ini adalah komponen knowledge. Ini adalah komponen ilmu. Knowledge sehingga level C2. So level C2 sebenarnya uh, measurable verb. Uh, measurable verbnya adalah explain. So C2 ni tak tinggi sangat lah. So bila faham dan dapat explain tu dah cukup. Okay. Dan yang kedua, CLO2 evaluate the functionality of electrical circuits and cabinets based on design using software. Pendedahan kepada software-software yang saya sebut tadi iaitu MultiSIM, LTSpice, AutoCAD. So far, tiga software itu akan didedahkan kepada semua pelajar. Lah. Okay. So, untuk CLO2 ini, dia adalah PLO3. Iaitu Cognitive Skill dan levelnya sehingga C5. So, bila Cognitive Skill ni untuk kita tawarkan kursus ni kepada tahun sehingga tahun 2 ke atas. Apa? Dia punya level mesti sehingga C5 lah. Level dia sehingga C5. Sehingga level evaluate. Dan assessment juga kesukarannya sehingga C5 lah. Right? Next, CLO3 iaitu construct a prototype of electronic equipment based on the techniques learned in this course. Maksudnya yang ni uh, kita nak dedahkan kepada pelajar macam mana nak uh, construct ataupun membina prototype circuit. Uh, prototype circuit of electronic equipment lah. Uh, biasanya sekarang ni uh, lagi senang sebenarnya. Banyak uh, apa banyak resource ataupun reference yang kita boleh dapat daripada Google ataupun YouTube ada siapa yang biasa pergi ke uh, GitHub juga akan dapat akses uh, kepada uh, projek-projek elektronik ya daripada sesimple-simple projek elektronik sehinggalah uh, yang uh, difficult one lah so yang ketiga SLO 3 ni basically nak dedahkan pelajar uh, kepada kemahiran practical ya that's why dia map kepada PLO2 iaitu practical skill yang mana levelnya sehingga P3 P3 ni level sehingga level construct lah Okay, maknanya kena buat construct means setiap orang kena buat alright uh, bukan setakat tengok saya tunjuk eh, awak tengok tak itu level paling rendah so level P3 kena construct means you kena buat the sekat uh, project mini project yang mana uh, tugasan nanti saya akan berikan nanti lah uh, simple sekat kalau tahun-tahun sebelumnya satu project saja iaitu line follower tapi since tahun ni kita tak boleh masuk lab mungkin uh, tajuk tu lebih lebih terbuka ataupun lebih bebas lah okay student is free students are free to choose uh, their project their mini project as long as it is related to uh, electronic design lah. Alright. So itu ketiga-tiga course learning outcome bagi kursus ni. And then seterusnya nombor lapan ini mapping. ya. So inilah yang saya sebutkan tadi. CLO 1, 2 dan 3 ni sebenarnya kita map kepada 11 program learning outcome. So program learning outcome ni saya rasa semua dah dah tahu kan. Hai tak perlu excellent lah PLO 1, PLO 2, PLO 3 ni apa kan. Cuma yang barunya adalah PLO 10 iaitu digital skill, PLO 11 adalah numeracy skill lah. Ini tambahan yang baru. So subjek ini, kursus ini tak berkait dengan PLO yang baru ditambah itu. Basically kursus ini cover PLO 1 iaitu knowledge, PLO yang kedua, PLO 3 iaitu cognitive skill yang ketiga PLO2 iaitu practical skill. Practical means amali ataupun lab. Alright? So boleh tengok juga teaching method kat sini ya. Contohnya CLO2 si ni since uh, dia uh, level lebih tinggi sehingga kognitif level 5 that is why uh, selain daripada lecture uh, kena ada juga tutorial, lah. Kena ada juga tutorial untuk komponen CLO2 ini. Dan assessment method ni saya akan pergi kepada MyCA nanti. Nanti detailnya saya akan pergi ke MyCA. So, ini mapping untuk MQF cluster. Yang ni apply kepada MQF 2.0 yang baru. ni ada bawah ni lah. So, kursus si, kursus ni cover C1 iaitu knowledge dan understanding. Kursus ni cover juga cognitive skill. Kursus ni cover juga practical skill, okay? And then next uh, adalah uh, lah. topik lah, topik-topik yang akan diajar dalam kursus ini, dan juga uh, pengiraan jam, Ya. Pengiraan jam sebelah sini, sebelah sebelah kanan ini adalah pengiraan jam. L itu adalah lecture, T adalah tutorial, P adalah practical, O adalah others. So basically untuk kursus ini kita ada L, T dan P ya. Eh? Untuk jam tu. Dan ada online dan juga non face to face. Non face to face ni sebenarnya independent learning. Maknanya student tu buat preparation lah. Berapa jam untuk cover topik 1 ini. Saya akan deliver topik 1 ini dalam masa sejam. And then student tu perlu prepare at least 2 jam untuk ni. Itu terpulang lah student tu prepare ke tak? Allahu a'lam kan. Saya tak tahu. Mungkin student tu terus masuk aja kelas tak prepare kan. Ha, itu terpulang. Itu beban pengajaran dan pembelajaran lah. Beban pembelajaran. So kita assume student tu perlu makan masa 2 jam untuk prepare topik satu ni. Okay. So topik satu ni saya akan ambil masa dalam tempoh sejam lah. Sekejap je. Tak, tak banyak sebenarnya. Teori saja. Okay, so topik satu ni cover di bawah CLO yang pertama iaitu knowledge. Alright, dan seterusnya lah topik yang kedua, uh, drawing ya, berkenaan dengan drawing. Nanti kita akan pergi kepada explanation about 10 drawing set itu. Okay, ada 10 sungguh sekali uh, drawing set yang diamalkan di industri juga. Ya. So apakah 10 drawing set itu, kita akan pergi nantilah. So basically untuk uh, drawing sini, topik drawing sini uh, di bawah CLO2. Huh? CLO2 iaitu cognitive skill. So maksudnya dari segi level of difficulties tu tinggi sikit lah sebab yang ni cover skill-skill uh, seperti problem solving, cognitive, yeah? pemikiran apa, apa nama ni, aras tinggi kan. Huh. So jam pem, pem, pengajaran ataupun kuliah 2 jam dan ada uh, ada tutorial kat sini ya, satu jam. Basically saya tutorial tu kita combine saja. Kita tak buat kelas kursus tutorial. Kalau ada uh, macam soalan-soalan uh, perlu saya tunjuk kat sini nak selesaikan ada pengiraan ke apa semua itu, itu tutorial lah tu. Alright. So untuk yang ni, basically kalau uh, kuliah, Dua jam digandakan dengan dua, jadi empat. Ditambah dengan satu, jadi lima. Itu so, pembelajaran pelajar untuk topik, sorry. Topik yang kedua. Eh. Topik yang kedua. Pembelajaran pelajar untuk topik yang kedua ni adalah lima jam lah. Kita anggarkan dalam lima jam. Okay. So, dua jam kuliah biasa. Satu jam uh, tutorial. Pembelajaran pelajar, student learning time untuk non-face-to-face -face adalah lima jam so and so for topik yang ketiga experimenting pendedahan kepada macam mana nak guna solder macam mana nak uh, guna komponen uh, tu nak masukkan dalam breadboard okay? macam mana nak guna desolder desoldering maksudnya komponen yang tu dah dah solder dekat circuit dan kita nak tanggalkannya balik kita nak tanggalkan kita gunakan uh, ada uh, tiga jenis equipment nanti saya kita akan pergi lebih lanjut tiga jenis equipment salah satunya adalah saka lah kita sedut ah kita sedut solder tu dan kita boleh cabut komponen itu right tu itu untuk topik yang ketiga experimenting ya itu juga teori dan jam pembelajaran lah topik yang seterusnya yang keempat prototyping part 1 prototyping part 1 ni pendedahan kepada macam mana PCB fabrication itu. Uh, PCB adalah short form kepada printed circuit board. Huh? printed circuit board. So saya akan guna istilah PCB lah. Okay. So PCB ni uh, biasa yang kita jumpa lah dalam apa saja elektronik equipment. Kalau kita buka ada yang warna hijau tu circuit board tu. Itulah PCB ya. Huh? Kat bawah dia ada macam traces kan. Ada macam uh, macam apa huh? bukan wayar lah macam traces of uh, dia punya copper tu kan copper traces kat bawah tu atas ada komponen itulah PCB ya eh. Okey, itu berkenaan dengan topik empat. Seterusnya topik yang kelima adalah prototyping part two. Uh, pendedahan kepada PCB assembly and then cabinet. Cabinet ni merujuk kepada enclosure tadilah. Uh, macam mana kita nak design cabinet ataupun enclosure ataupun cover untuk uh, kita tu. Kabinet uh, dia ada banyak fasa ya. Design phase ada, fabrication process ada, finishing process pun ada. Finishing ni contohnya kita nak cat apa semua tu lah. Alright. And then uh, topik yang terakhir untuk teori ni iaitu topik yang keenam, Testing, troubleshooting and final documentation lah. So, bila kita dah uh, siap circuit tu of course kita nak test ha? kita nak buat observe kita buat observation lah ada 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 komponen yang tercabut ke ada connection yang tak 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 lengkap ke ataupun uh, dari segi apa ada komponen failure ke ha? bila kita test circuit tu tak functioning ke itu topik yang terakhirlah termasuklah final documentation Iaitu dokumen-dokumen yang digunakan untuk reporting lah Alright, next adalah practical lecture 1 hmm. Pendedahan kepada software-software tadi Iaitu LTSpice, Multisim and AutoCAD Okay, LTSpice, Multisim and AutoCAD Okay, ni semua adalah software-software uh, berkenaan dengan electronic design Tapi sebenarnya uh, ada banyak lagi software yang free pun ada tapi basically uh, multi sim ni daripada national instrument yang quite common lah in uh, circuit design LT LT spice ni free free of charge and then uh, one of the spice based uh, software yeah. and then autocad lah semua rasa uh, kebanyakan pelajar dah familiar saya rasa dengan autocad iaitu uh, autocad ni dia punya di bawah jenama Autodesk ya. bawah jenama Autodesk uh, selain daripada mechanical based drawing, uh, Autodesk juga mengeluarkan uh, drawing yang elektronik juga ya. Dan banyak-banyak lah software-software yang dikeluarkan dan salah satunya adalah AutoCAD iaitu lebih kepada mechanical based uh, punya design ya. Alright. Next adalah practical lecture saya kombinkan 2 dan 3. Iaitu pendedahan kepada breadboarding Soldering and desoldering proses Sebenarnya practical one ni kita buat dekat makmal lah Makmal Tenaga ataupun makmal uh, instrumentasi Tetapi uh, saya pun tak tahu nak buat macam mana Mungkin saya buat video ke tunjuk sikit Sebab saya ada solder kat rumah ni Mungkin saya tunjuk kat sini ke Saya pun tak tahu nak buat macam mana So tapi kita kena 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 dedahkan juga kepada students. Alright. And then uh, practical for testing and troubleshooting. Ini lebih kepada macam mana kita nak dedahkan pelajar, uh, macam mana kita nak check uh, circuit yang kita buat tu. Adakah dia berfungsi dengan baik? Uh, ini dari segi practicalnya lah. Dari segi teori pun juga diajar. So ini yang yang bahagian ni adalah bahagian uh, right right basically kita dedahkan pelajar menggunakan multimeter digital multimeter Okay, mungkin ada yang tak kenal pun digital multimeter salah satu instrumen yang digunakan untuk test dia ada probe dia ada probe yang kita boleh test circuit kita tu sama kita nak test voltage nak test current pun boleh Uh, sama ada kita nak check dia punya continuity kita nak check dia punya diode functioning or not uh, so banyak fungsi digital multimeter dan akhir sekali berkenaan dengan mini project lah nanti saya akan bagi tajuk ataupun uh, bagi maklumat lah berkenaan dengan mini project project apa yang you all kena buat sebab mini project ni markah je agak agak tinggi jugalah ok mini project dan report tu sebenarnya cover dalam 30 juga. So yang lainnya jam berkenaan dengan uh, mini project lah. So ada juga kat sini 12 jam untuk face to face. Since kita dah dapat masuk lab, 12 jam face to face ni berlaku secara online dan selain daripada itu, student perlu 12 jam lebih kurang untuk menyediakan mini projek. So, maksudnya cukup ah. 12 jam ni uh, lama juga kan. Uh, katalah kalau satu minggu, tiga jam makmal, mungkin dalam empat minggu macam tu, you all kena spend empat minggu tu untuk menyediakan mini projek lah. Dan juga uh, report. Ya. Yeah? Okay. Yang seterusnya uh, berkenaan dengan continuous assessment 60 markah untuk continuous assessment tu daripada mana? Yes. okey 20% untuk quiz ya. Kalau tahun lepas saya buat setiap topik tu ada quiz. Tapi saya nampak macam terlalu berat. Huh? Uh, terlalu berat. So saya kurangkan sikit. Okey. So saya bagikan kepada dua quiz sahaja. Mungkin selepas tamat topik 1 2 3 kita buat satu quiz. And then, 3, 4, 5 topik tu, topik 3, topik 4, topik 5, bila dah habis tu, kita buat satu lagi quiz. Okay, so semua quiz ini saya akan post dalam e-learn lah. Uh, mungkin ada lecturer yang dah mula menggunakan Google Classroom. Untuk kelas saya, basically kita akan guna e-learning dan WhatsApp. So, untuk online assessment juga, you kena access kepada e-learning lah assess kepada e-learning untuk menjawab soalan-soalan Quiz -soalan yang saya post online dekat e-learn. Next uh, test. Test 1 basically teori saja, ha, teori saja. Uh, tapi dia punya soalan tu agak high level lah sehingga C5. Tetapi dia cover part teori iaitu topik 1 hingga topik 6 tadi. Bila dah selesai tu semua, saya akan buat test 1. Yang mana test 1 ni cover markah Sehingga 10%. Dan test satu ni juga saya akan post secara online dalam e-learn lah. Okay. So, Seterusnya practical test. Eh? Kalau sebelum ni, practical test saya tengok sendiri student tu buat. Student tu guna solder. Student tu solder komponen tu atas circuit. Saya tengok sendiri dan saya evaluate lah. Tapi since online ni saya <laughs> tak tahu nak buat apa. Tapi saya akan cuba uh, fikir fikirlah macam mana saya nak buat practical test ini. Mungkin uh, uh, soalan-soalannya lebih banyak berasaskan kepada software lah kot Ya yeah. So you all bernasib baik eh uh, Untuk semester PKP ni Banyak benda berlangsung secara online Jadi uh, saya tak boleh tengok lah uh, student yang kata-kata nak solder tu Macam tahun-tahun sebelumnya Okay Since uh, online mungkin banyak soalan berkaitan dengan software saja. And then project report lah. Project report nanti saya akan bagi assignment untuk project report. Uh, you kena buat circuit apa. Nanti you find out lah. Arahannya saya akan berikan kemudian. Alright. And then final exam. Biasalah final exam 40%. Uh, basically final exam ni uh, untuk exam-exam saya, saya bahagikan kepada dua bahagian satu bahagian part A uh, soalan multiple choice ataupun objektif dalam 20% macam tu. So soalan multiple choice objektif part A 20% yang cover CLO 1. Okay ataupun knowledge itu. And then ada part B uh, final exam part B lebih kepada structured question lah. Essay tak ada. Structured question ada. So part B uh, soalan-soalannya lebih lebih panjang Uh, mungkin ada uh, Ada macam Aras tinggi sikit lah contohnya saya bagi uh, Pictorial Image of the circuit Macam mana you nak convert pictorial Image of the circuit itu kepada Breadboard kepada schematic Diagram dan sebagainya so, Right So part B 20% So 20% part A 20% part B 40% lah Okay dan untuk PKP ni final exam mungkin diganti dengan uh, test ya eh? mungkin diganti dengan test uh, itu pun nak kena uh, nak kena check juga macam mana basically uh, kalau ikutkan pengalaman yang tahun lepas uh, kebanyakan lecturer tak tak buat final exam ni Biasanya diganti dengan uh, continuous assessment juga So, kalau digantikan dengan continuous assessment, mungkin saya akan buat test ketiga dan juga test keempat untuk final exam. So, from time to time, kita akan update lah kepada pelajar semua. So, itu sahaja untuk uh, syllabus ataupun uh, syllabus lah, topik-topik yang diajar dalam kursus ini dan juga assessment method termasuk continuous assessment dan juga uh, final examination. Dan selanjutnya uh, references, saya pun dah upload references ni dalam e-learn. Basically buku-buku daripada Floyd lah. Buku-buku ah, daripada Floyd tu agak uh, bagus lah untuk dijadikan dan reference. Right, next adalah uh, saya nak share satu lagi. Iaitu Pembahagian uh, Makkah ni sebenarnya lebih sama saja dengan tadi. Okay, yes. Cuma uh, dari segi pembahagian student learning time itu. Okay. Uh, ini adalah MyCA kita panggil ya. MyCA untuk ketiga-tiga CLO tadi. Okay. Contohnya CLO yang pertama dia cover PLO 1 Knowledge and Understanding. Okay. PLO 1 uh, C2 iaitu kognitif. Ha? Lah. Kognitif and then dilaksanakan secara PNP secara lecture and then macam mana saya nak evaluate student tu melalui quiz ya quiz 1 dan quiz 2 setiap satu 10% dua quiz 20% dan uh, juga PLO, uh, CLO1 ini di cover dalam penilaiannya ialah uh, perbezaan akhir lah. Part A 20% dan pemberat ataupun effort pelajar ataupun beban pelajar untuk belajar untuk bahagian CLO1 ni adalah 28 jam. Student learning time dia adalah 28, 28 jam. Untuk cognitive skill, CLO yang kedua ini, okay, uh, domain C juga, kognitif, dan uh, method of delivery, pengajaran dan pembelajaran adalah lecture and tutorial. Right? And then, how do I assess student? Through, which is through test lah. Test one, multiple choice questions. So, 10% untuk evaluate students dari segi cognitive skill itu. Untuk test one. And then, final exam juga cover untuk cognitive skill ni juga. Iaitu structured question yang saya cakap tadi lah. Okay. Let's say tak ada ah ha, semua subject questions. Dan student learning time untuk bahagian cognitive skill ni adalah 30 jam. ya, 30 jam belajar, markah yang dapat maksimum 30%. Macam yang CLO1 ni, 28 jam belajar. Okay, markah yang dapat maksimum 40%. Okay. Tapi untuk practical skill yang ketiga ni, okay, Uh, cover practical lah P ya eh. cover P domain dan method of uh, pengajaran dan pembelajaran melalui uh, buat mini project lah construct the circuit construct the uh, uh, electronic project okay, prototype lah construct the prototype of the electronic project okay, dan uh, method of assessment melalui test eh. practical test tadi 15% dan juga uh, project presentation ataupun mungkin uh, mungkin saya uh, so once you buat prototype of course you kena report lah sama ada report tu di, dihantar ke e-learn okay? ataupun report dari segi video presentation explain about your project so nanti saya akan tentukan kemudian Okay. So, basically yang ni cover 15%. So, total 30% untuk bahagian practical skill yang mana jam pembelajarannya adalah 62 jam. Uh, jam pembelajaran banyak sikit. So, basically uh, untuk kuliah-kuliah ataupun kursus-kursus amali ni, 2 uh, jam berterusan teori, 1 jam... Uh, untuk seminggu itu satu jam itu sebenarnya bersamaan dengan tiga jam makmal. Eh. That's why dia punya jam komponen untuk student learning time bahagian practical skill ini lebih sikit. Okay. So semua sekali total 28 tambah 30 tambah 62, 120 jam lah. 120 jam dibahagikan dengan national hours 40 jam. So dapatlah kredit uh, untuk kursus ini iaitu 3 jam kredit. Eh. So itu selesai MyCA. So itu sajalah untuk briefing kita pada petang ini. So briefing ini akan tamat sekejap lagi lah. Hmm, sejam saja, Sejam saja untuk briefing ini. Kalau kuliah, sejam pertama kuliah mungkin kita break sekejap kan. Lepas tu sambung lagi. Dua jam lah kuliah. Kalau briefing ni, hari ni sahaja uh, setakat ni sahajalah. Okay. So saya akan share sekali lagi uh, Mana ni? Saya akan share sekali lagi uh, nama ni QR code untuk attendance tu bagi siapa-siapa yang belum record attendance melalui QR code ni, boleh record sekarang lah. Okay. So, esok pagi uh, kelas tak ada ah, sebab tapi penjadualan tu nanti saya akan umumkan ah, bila kita dapat final confirm setuju untuk diadakan kuliah uh, 5 hingga 7 hari ni. So, maknanya hari Selasa kita tak ada kuliah. Alright. Cuma kuliah esok, uh, kuliah esok tu terpaksa tangguhkan dulu sebab saya ada meeting dengan pengurusan. Okay, saya ada meeting dengan pengurusan uh, UMT. Bukan pengurusan fakulti ya. Eh. So pagi esok saya ada suara ataupun perbincangan lah dengan pengurusan UMT. So kelas untuk pagi esok tak ada. Nanti saya akan announce juga dalam e-learn. Okay. So kuliah untuk hari ini berakhir di sini saja. Okay, terima kasih semua. Uh, saya assume semua orang duduk atas meja, duduk depan meja dan uh, ikuti kuliah inilah. Uh, yang lain tu Allah Alam lah nak pergi mana, -mana sebab tak share kamera. So as long as uh, uh, QR code untuk attendance ni saya akan saya post supaya you dapat record punya attendance lah. Okay. So setakat ini sajalah untuk kuliah hari ni. Okay, semua boleh log off. Dan bagi siapa yang nak record attendance tu, boleh kekal record attendance dulu. Okay, itu saja daripada saya. Jumpa lagi minggu depan ya, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Thank you, Doktor. Terima kasih, Terima kasih Doktor. Sama. Terima kasih, Doktor. Okay, Doktor. Okay, sama. Okay, bye-bye, bye-bye. Thank you. Bye-bye. Okay, bye. Kenapa, Ma? Hah? Dah puas saya. Sudah Eh, dah cukuplah pun dah ni. 嗯。Oh, no.